Okay, let's say the second application, which is equation of a plane in space. Tadi kita tengok equation line yang parallel dengan vector V. So parallel berjadi dua bentuk, sama ada macam ni ataupun selari macam ni. Okay, dua vektor ni selari, di mana vektor ni dikatakan selari bila kita ada satu skala T yang akan menghubung kedua-dua vektor ini. Okay, so kita boleh dapat equation of the line. Now we want to see how to find the equation of a plane in space. Okay, so plane ni adalah flat surface. Okay, flat surface ataupun permukaan yang rata. So macam mana kita boleh cari equation untuk permukaan ini? Okay, so let P, X0, Y0, Z0 be a point in the plane. So P0 ni adalah satu point, okay, di atas plane. So ni satu point di atas plane, okay, which is normal ataupun perpendicular to the non-zero vector. So plane ni dia perpendicular. Perpendicular tu maksudnya berserenjang. Okay, so ni vektor ni tegak, so plane ni melintang macam ni. Okay, perpendicular to the non-zero vector, which is AI plus BJ plus CK. So plane S is the set of point P, X, Y, Z for P not P is perpendicular to N. So dekat atas plane ni, katakan kita ada another point which is P, X, Y, Z. Okay, so kita boleh cari satu vektor yang wujud di atas plane ini, di mana vektor ini akan bertentangan atau berserenjang dengan vektor N. Okay, so macam mana kita pernah belajar sebelum ni about perpendicular vector ataupun orthogonal vector. Dua vektor tu dikatakan orthogonal bila vektor yang pertama dot product dengan vektor yang kedua dapat sama dengan kosong. So kita kata dia adalah orthogonal ataupun perpendicular. Okay, so vektor yang pertama ni berada di atas plane ini adalah di antara P0 dan P. Okay, vektor di antara P0 dan P dot product dengan vektor N. Okay, vektor N ini menegak ke atas macam ni, awak akan dapat sama dengan kosong. Okay, therefore apa yang kita perlukan sebelum kita boleh mencari equation of plane? Okay, yang pertama sekali kita kena cari dia punya vektor yang ada di atas plane ini. Okay, so macam mana nak cari vektor yang ada di atas plane? So katakanlah kita ada point P0, any point which is X0, Y0 dan Z0, dan kita ada any point P which is X, Y dan Z. Okay, so macam mana awak nak cari vektor P0 P? Sama macam tadi, kita nak cari vektor di antara dua point. Okay, so kita boleh cari vektor P0 P. Okay, kita ambil point X, tolak dengan X0, ini untuk I, plus dengan point Y, tolak dengan Y0, ini untuk J, plus dengan point Z, tolak dengan Z0, ini untuk K. So ini adalah vektor yang berada di atas plane. Okay, so vektor yang berada di atas plane ini iaitu P0 P di dot productkan dengan vektor yang bertentangan dengan dia, which is vektor N, awak akan dapat sama dengan kosong. Okay, so P0 P adalah this equation where it is X minus X0 I plus Y minus Y0 J plus Z minus Z0 K dot product dengan N. N adalah AI plus BJ plus CK. AI plus BJ plus CK mesti dapat sama dengan kosong. Sebab apa? Dia adalah orthogonal ataupun perpendicular. So macam mana kita buat dot product? I darab dengan I. Okay, so X minus X0 darab dengan A. So awak dapat A X minus X0 plus. Ini dot product, ingat kalau dot product, bila kita ada contohnya 5I tambah 2J tambah 3K dot dengan 4I tambah 2J tambah 2K. For example, macam mana kita buat dot product? 5 darab dengan 4 tambah 2 darab dengan 2 tambah 3 darab dengan 2. So ini cara kita buat dot product. Okay, so sama lah dengan ni. Untuk I, X minus X0 darab dengan A. So kita ada A, X minus X0 plus
Untuk J kita ada B darab dengan Y minus Y0. So ada B darab Y minus Y0 plus untuk K kita ada C darab dengan Z minus Z0. So kita ada C darab dengan Z minus Z0. Okay, equal to kosong. So ini adalah equation of a plane that is perpendicular to a vector. Okay, so ini adalah equation of the plane. So ini cara macam mana awak nak derive equation of the plane. Okay, so kita tengok example. Okay, kita tengok example. Find the equation of the plane passing through the point P0, 2, 1, 3 and perpendicular to a vector n, 5i tambah 2j plus k. Okay, so sekarang ni awak ada satu plane. Okay, plane ni dia perpendicular dengan vektor n. Okay, ni vektor n iaitu 5i tambah 2j tambah k. Okay, so kita nak cari equation of plane. So perkara pertama adalah awak kena cari dulu vektor yang berada di atas plane. Macam mana nak cari vektor yang berada di atas plane? Kita perlukan 2 point. Kita dah ada point P0 dekat sini iaitu 2, 1 dengan 3. So kita perlukan another point. Let's say kita ada point P, X, Y, Z. Okay, so apa awak kena buat adalah awak kena cari vektor P0 P dulu. Okay, awak kena cari dulu vektor P0 P because we need this vector so that we can find the equation of plane. Okay, so vector P0 P macam mana nak cari? So point P minus point P0. So point P X minus point P0 2. So we have X minus 2 untuk I. Okay, plus point P minus dengan point P0. So Y minus 1 untuk J plus point P minus point P0. Z minus 3 untuk K. Okay, so ini adalah vektor P0 P di atas plane. Okay, so kita tahu vektor ini dan vektor N adalah perpendicular. Bermaksud P0 P di dot produkkan dengan vektor N, awak akan dapat sama dengan kosong. Okay, so P0 P adalah this one, the one that you find. So you have X minus 2I plus Y minus 1J plus Z minus 3K dot product dengan N. So N adalah 5I tambah 2J tambah K. Dot product dengan 5I tambah 2J tambah K mesti dapat sama dengan kosong sebab dia adalah perpendicular. Okay, so macam mana kita nak buat dot product? Okay, macam mana kita nak buat dot product? So kita dah belajar. Kita tengok untuk I, koefisien I darab dengan koefisien I. So kita ada 5 darab X minus 2 tambah koefisien J darab dengan koefisien J. So kita ada 2 darab Y minus 1 tambah koefisien K darab dengan koefisien K. So koefisien K kat sini 1 darab dengan Z tolak 3 dapat sama dengan kosong. Okay, so bila awak dapat macam ni, apa yang awak perlu buat adalah awak cuma perlu expand sahaja kurungan ni. Okay, macam mana nak expand kurungan ni? Okay, 5 darab dengan X, so dapat 5X. 5 darab dengan negatif 2 dapat negatif 10. 2 darab dengan Y dapat positif 2Y. 2 darab negatif 1 dapat negatif 2. Tambah Z tolak 3 sama dengan kosong. Okay, so sini negatif 10 tolak dengan 2 dapat negatif 12. Negatif 12 tolak dengan 3 dapat negatif 15. So kita ada 5X tambah 2Y. So ni 5X tambah 2Y tambah Z tolak dengan 15 sama dengan kosong. So awak pindahkan negatif 15 ni pergi sebelah. So awak ada 5X tambah 2Y tambah Z sama dengan 15. So ini adalah equation of plane. So awak tinggalkan macam ni pun betul. Okay, so inilah kita panggil sebagai equation of plane. Okay, dan awak kena ingat equation of plane ini kita perlukan satu vektor yang bertentangan ataupun berserenjang dengan dia. Kemudian kita cari vektor di atas plane. Okay, di mana vektor di atas plane dot product dengan vektor yang orthogonal dengan dia, kita akan dapat equal to 0. So daripada situlah kita boleh dapat persamaan untuk plane. Okay, so kita tengok next example here.
Okay. Find the equation of the plane determined by 3 points A, B and C. Okay. So, sekarang ni dia tak bagi awak vektor yang bertentangan pun dengan plane. Tapi awak kena tengok betul-betul. So, sekarang ni kita ada plane. Okay. Di atas plane ni, kita ada point A, B dan C. So, katakanlah ni adalah point dia. A, B dan C. A, B, C. Okay. So, ni point A, ni point B, ni point C. Okay. So, kalau awak masih ingat, awak boleh cari apa dia vektor AB dan apa dia vektor AC. Okay, sebab kita ada point. So, macam mana nak cari vektor AB? Macam mana nak cari vektor AB? Point B tolak dengan point A untuk I. Okay, so kita ada 2 minus 1I plus point B tolak dengan point A. So, kita ada 1 minus negative 1J plus point B minus point A. Kita ada 2 minus 2K. Okay, so untuk vektor AB, awak ada 2 minus 1 is 1I. 1I. 1 minus minus is plus. 1 plus 1 is 2J. 2 minus 2 is 0, so 0. Okay, so you ada vektor AB adalah I plus 2J. Lepas tu awak boleh cari juga vektor AC. Macam mana nak cari vektor AC? Point C tolak point A. Okay, so point C tolak point A. So awak ada negative 1 minus 1 untuk I. Okay, then 3 minus negative 1 untuk J. 3 minus negative 1 untuk J. Dan 1 minus dengan 2 untuk K. So, 1 minus dengan 2 untuk K. Okay, so untuk vektor AC, awak ada negative 2I plus 4J minus K. Okay, so awak dah ada 2 point. 2 vektor AC dan vektor AB. Okay, so kita dah belajar sebelum ni. Kalau kita buat cross product, okay, contohnya ini adalah vektor AB, ini adalah vektor AC. Okay, kalau kita buat cross product antara AB dengan AC, okay, AB dengan AC, awak buat cross product, apa yang awak dapat adalah line secara menegak di sini, di antara AB dan AC. Ini adalah AB cross AC. Apa yang awak akan dapat adalah line yang perpendicular ataupun orthogonal kepada this line. Okay, so bila kita ada line di atas plane, okay, macam mana kita nak dapatkan vektor yang perpendicular menegak ke atas? Adalah dengan cara awak buat cross product of AB dan AC. Okay, bila kita buat cross product AB dan AC, apa yang kita dapat adalah line yang naik ke atas, ataupun kita panggil dia orthogonal ataupun normal vector ke atas, okay, di antara AB dan AC. Okay, so apa yang awak buat kat sini adalah awak buat cross product of AB. Okay, tadi kita cari AB kita adalah 1, 2, K nya kosong. Dan untuk AC kita ada negatif 2, 4, negatif 1. So kita buat cross product. Okay, kenapa kita buat cross product? Sebab kita nak cari vektor yang berada di atas ataupun berada orthogonal to the plane. Okay, saya tunjuk balik nak bagi jelas. Okay, kita padam dulu semua ni. Awak dah faham macam mana nak cari vektor AB dan AC. Okay, so kita ada plane. Ni plane. Okay, tadi kita tengok kalau kita nak cari equation of plane, apa yang kita perlukan adalah vektor di atas plane dan juga vektor yang normal ataupun bertentangan ke atas daripada plane. Okay, tapi sekarang yang diberi kepada awak hanyalah point. Point di atas plane, iaitu kita ada 3 point. Katakanlah ini point A, point B dan point C. Okay, so ni point. Macam mana awak nak cari vektor? Senang. Kalau awak nak cari vektor AB, okay, awak ambil point B tolak dengan point A, awak akan dapat vektor AB. Then awak nak cari vektor AC, point C tolak dengan point A, awak akan dapat vektor AC. Cerita dia sekarang, kita ada vektor dah dekat atas plane ni, tapi kita tak ada vektor yang menegak.
Macam mana kita nak cari vektor yang menegak? Caranya adalah dengan membuat cross product, iaitu AB cross dengan AC. Okay, AB kena cross dengan AC, awak akan dapat vektor menegak ke atas macam ni. Itu yang kita perlukan untuk equation of plane. So sekarang kita buatlah cross product AB dengan AC. Okay, so nak buat cross product, the first one you eliminate the first row and the first column. Okay, so ini untuk I. So you have determinant of this one. Okay, 2, negative 1, 0, 4. So 2 times negative 1 is negative 2, minus with 0 times 4 is 0. Okay, then we eliminate the first row and the second column. Okay, so we eliminate the first row here and the second column here, and this one is for J. Don't forget that the sign is minus. Okay, so minus J. So you need to find the determinant of 1, negative 2, 0 and negative 1. Okay, so 1 times negative 1 is negative 1, minus with 0 times negative 2 is 0. Okay, so kita proceed pula dengan K. Okay, dengan K. Dengan kolom yang ketiga. So kita eliminate the first row and the third column here. So ini adalah untuk K, sign the plus. So awak kena cari determinant of 1, 2, negative 2, 4. Okay, so 1 times 4 is 4, minus with 2 times negative 2 is negative 4. So minus and minus will become plus. Okay, so apa yang awak dapat adalah negative 2i plus j plus 8k. So this one is the vector here. This one, the normal vector perpendicular to the vector in the plane. Okay, so sekarang ni macam mana kita nak cari equation of plane? You can take any point. Okay, you boleh ambil any point dekat atas plane ni. Okay, you cari you ambil any point, okay, daripada satu lagi vektor x, y, z, dan you dot productkan dengan this vector, which is this one, you akan dapat sama dengan kosong. Okay, so katakanlah kita ambil point A. Okay, so kita ada x minus 1 untuk I. Okay, kita ada, sebab dia daripada point P, X, Y, Z kepada point A. Okay, untuk equation ataupun vektor di atas plane. So x minus 1i tambah dengan y minus negative 1j. Okay, tambah dengan z minus 2k. So ini adalah equation of vector dekat plane. Okay, dot productkan dengan the normal vector, which is negative 2i tambah j tambah 8k, mesti dapat sama dengan kosong. Okay, so macam mana nak buat dot product? I dengan I darab. So ada negative 2 darab x minus 1. Okay, tambah j darab dengan j. So kita ada 1 darab dengan y plus 1. Okay, minus minus is plus. Tambah k darab dengan k. So ada 8 darab z minus 2 sama dengan kosong. So apa yang kita perlu buat adalah kita perlu expand. So negative 2 times x is negative 2x. Negative 2 times negative 1 is plus 2. Okay, y plus 1. Okay, so 8 times z is plus 8z. 8 times negative 2 is minus 16 equal to 0. Okay, so sekarang awak boleh settlekan 2 tambah dengan 1, 3 tolak dengan 16 adalah negatif 13. So kita ada kat sini negatif 2x tambah y tambah 8z tolak 13 sama dengan kosong. Okay, so sama ada awak nak tinggalkan macam ni atau boleh tulis negatif 2x tambah y tambah 8z sama dengan 13. So ini adalah equation of plane. Okay, so equation of plane ni dia menggunakan hubungan di mana satu vektor, okay, di dot productkan dengan vektor yang perpendicular kepada dia, awak akan dapat sama dengan kosong. Okay, so ini adalah vektor on plane, where vektor on plane ni kita anggap dia x minus x naught I. Okay, so awak ambil lah apa-apa point yang ada dekat atas plane. Okay, plus with y minus y naught j plus with z minus z naught k. So
X0, Y0 and Z0 ni is any point dekat atas plane. Awak dot productkan dengan vektor ini, awak mesti dapat sama dengan kosong. Then we expand the equation, so we will get at the end of the process the equation of the plane. Okay.